Nak tahu cara simpan hiking pole? Ini adalah cara simpan untuk hiking stick Utan King. Harga bawah RM10 tau. Korang hanya perlu twist ke arah yang berlawanan dan terus simpan. Ulang step yang sama untuk kedua-dua section. Yang kedua ni pula adalah untuk cara lipat foldable hiking stick. Pertama korang masukkan semula dia punya hidden lock, kemudian korang lipat sahaja dan terus masuk ke dalam storage bag. Itu sahaja, sangat-sangatlah mudah. I'm done. Korang bila lagi tag produk Utan King sekarang?